Sementara itu, kapasiti katil wad COVID-19 di Pusat Perubatan Universiti Malaya PPUM kini sekitar 90%. Pengarahnya Profesor Dr. Nazira Hasnan berkata, penggunaan katil di unit rawatan terapi ICU pula di tahap maksima, iaitu 32 buah katil. So, people are saying that we don't have enough beds. Sebenarnya katil tu ada. Cuma katil tak boleh dibuka. Is the bed capacity yang tak ada sebab kita tak boleh buka katil tu disebabkan kita tak ada tenaga kerja yang cukup untuk membuka katil-katil tersebut. Dan tenaga kerja yang saya masukkan ialah doktor, dan doktor ni the many levels of doctors, pegawai perubatan dan juga specialist untuk menjalankan perkhidmatan. Selain pada itu, tenaga kerja dari segi jururawat. Yang ini adalah agak kritikal juga sebab kalau kita nak buka katil tak ada jururawat pun, siapa yang nak jaga pesakit kita?